Pihak polis Ampang telah menerima satu laporan polis berkaitan satu kejadian pecah kedai menjual gadget dan aksesori telefon bimbit di Taman Permata Pulau Klang. Dalam kejadian ini, pengadu telah mengalami kerugian beberapa telefon bimbit berbagai jenis, power bank dan kamera papan pemuka atau dashcam. Anggaran kerugian lebih kurang RM10,000 Malaysia. Suspek dipercayai memasuki premis dengan cara mengumpil pintu masuk hadapan premis. Kejadian dicaki berlaku selepas waktu tengah malam. Pada 3 November, hari yang sama juga, jam lebih kurang 5.40 petang, bertindak atas maklumat, sepasukan polis daripada Jabatan Bahagian Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah Ampang Jaya telah melakukan serbuan dan tangkapan ke atas 3 lelaki warga tempatan di kawasan Wangsa Maju, Kuala Lumpur. Suspek yang ditahan berumur lingkungan 24 hingga 30 tahun. Kesemua suspek tidak bekerja. Dalam operasi yang dijalankan, pihak polis telah merampas sejumlah barang kes terdiri daripada pelbagai jenis handphone dan power bank, pelbagai aksesori telefon bimbit, pelbagai aksesori kereta, pelbagai peralatan pecah rumah seperti kuku kambing, pemutar skru, spana dan lain-lain. Satu paket plastik luksina di dalamnya mengandungi ketulan kristal di saki dadah juga kita temui. Ketiga-tiga suspek yang ditahan telah direman di bawah Seksyen 117 KPJ di Lokap Ampang Jaya selama 7 hari bermula 4 hari bulan hingga 10 hari bulan November 2020.